Oldsmobile ialah syarikat yang berbekalan di Amerika Syarikat, ditubuhkan oleh Ransom E. Olds pada 1897 sebagai Olds Motor Vehicle Company yang mengeluarkan lebih 35 juta kenderaan. Pada 1908, ia bernaung di bawah General Motors yang turut memiliki jenama seperti Chevrolet, Pontiac, Buick dan Cadillac. Kedudukan taraf Oldsmobile ialah di tengah-tengah di antara empat jenama itu. Oleh kerana persaingan jenama import premium dan penurunan jualan berlaku sejak 1990, Oldsmobile akhirnya menutup operasi pada 2004, namun adalah jenama automotif tertua di Amerika Syarikat beroperasi dan salah satu yang paling lama wujud di dunia. Di Malaysia, terdapat sebuah unit Oldsmobile model Regency 98 milik Nazam Muhammad Iqbal Han yang dibeli pada tahun 2000. Ia adalah generasi ke-9 yang dikeluarkan pada 1972 daripada 12 generasi yang terdapat dalam pasaran. Selain varian 4 pintu hardtop, ia juga ditawarkan dalam versi 2 pintu dan coupe ketika zamannya. Tambahnya, oleh kerana keunikan kereta ini, maka ia selalu menjadi pilihan buat syarikat penerbitan filem, agensi pengiklanan dan acara majlis perkahwinan untuk menyewanya bagi tujuan penggambaran. Okay, untuk siapkan kereta ni, kos dia anggaran saya ambil lah lebih kurang dalam RM40,000 lah. Termasuk saya buat bodi, buat cat, enjin dan seperti barang-barang yang order daripada US seperti getah, tangki minyak, itulah dia. Belum lagi, sekarang ni kira yang masih pending bahagian interior lah, bahagian dalaman kereta, seat, dokat dan kapet dalam. Anggaran untuk buat dalam, saya anggaran dalam RM8,000. Lepas tu sebenarnya saya buat apa, penyewaan kereta klasik lah. Saya buat sewa untuk wedding, untuk syuting filem dan sebagainya lah. Jadi setelah siap sepenuhnya, saya akan buat untuk penyewaan lah. InsyaAllah dan akan datang mesti akan cari kereta lain untuk restore juga lah. Mungkin sempat ni kereta mini, kereta daripada UK.